Hai semua, selamat kembali ke online classroom Cikgu Teo. Dalam video ini, Cikgu Teo nak bincang cara untuk tukar nombor perenambelasan kepada nombor perduaan. Okey, ini sebenarnya sama langkah dia dengan penukaran nombor perlapanan kepada nombor perduaan. Hanya ada sedikit yang berbeza yang kita kena ingat. Jom kita tengok. Untuk tukar nombor perenambelasan kepada nombor perduaan, pertama sekali kita kena tahu dan faham 4 digit nombor perduaan adalah setaraf dengan 1 digit nombor perenambelasan. Kalau nombor perlapanan adalah 1 digit nombor perlapanan setaraf dengan 3 digit nombor perduaan. Itulah yang bezanya. Okey. So langkah pertama seperti biasa kita bina jadual. Okey. Kita bina jadual ini sebelum kita isi nombor perduaan. Okey. Kita kena ingat balik nombor perenambelasan ini terdiri daripada 10 digit 0 sampai 9. 0 1 2 3 sampai 9. Okey, yang seterusnya 10 tu diwakili oleh huruf. Okey, dari 0 sampai 9, lepas tu huruf A, B, C sampai F. Okey, lepas tu macam mana kita nak isi nombor perduaan ini? Nombor perduaan hanya ada 2 digit, iaitu 0 dengan 1. Dan setiap satu petak ini mesti ada 4 digit. So kita mula dengan 0000. Next ialah 0001 diikuti 0002, bukan, sebab kita tak ada nombor 2 dalam sistem nombor perduaan, hanya 0 dengan 1. So nombor seterusnya ialah 10. 0010 dan yang seterusnya. Okey, 11 di sini. Yang depan tu mesti top up dengan 0 lah. Okey, mesti bagi dia penuh 4 digit. 100, 101, 110, 111 dan 1000, 1001, 1010, 11, 100, 1101 dan sebagainya sampai ke F. Okey. So jadual ini kita kena bina dan mesti bina dengan betul. Lepas itu sangat senang sahaja, langkah seterusnya kita isi saja nombor perduaan yang diwakili oleh setiap digit yang ada dalam nombor perenambelasan. Kita tengok satu contoh. Okey, soalan kata tukarkan 9F2 asas 16 kepada nombor perduaan. Okey, seperti Cikgu Teo kata tadi, kita bina dulu jadual ini. Lepas itu, kita masukkan 3 digit dari soalan ni kepada 3 kolom. Kita bina satu lagi jadual kecil, ada 3 digit, so 3 bilik lah. Setiap satu digit bagi dia 1 bilik. Lepas tu, cari dalam jadual di atas ini 9. Berapa nombor sistem perduaan tu, mana nombor perduaan dia ialah 1001. F berapa? 1111 dan 2 berapa? 0010. So jawapan akhir salin yang bawah ni dari kiri ke kanan, jangan lupa tulis asas 2. Itu sahaja. Cukup senang, betul tak? Okey, itu sahaja daripada Cikgu Teo. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye! Kalau awak telah belajar sesuatu yang baru hari ini, jangan lupa untuk like dan subscribe ya!